22 times 5. 1 1 0. 66 times 4. 2 4 2 4 2 6 4. 44 times 3. 1 3 2. 34 times 4. 1 3 6. 21 times 7. 1 4 7. 43 times 2. 8 6. 97 times 7. 6 7 9. 82 times 8. 6 6 5 6. 21 times 5. 1 1 0 5. 95 times 7. 6 3 3 6 6 5.